Pernah tak anda tertanya-tanya macam mana orang yang kita nampak baik, orang yang kita kenal, tiba-tiba boleh buat benda yang salah? Hari ini, kita nak cuba fahamkan benda ni melalui satu cerita yang dipanggil Cermin Retak. Ha, soalan inilah yang jadi teras cerita kita yang ditanya oleh seorang kadet muda, Ali. Macam mana orang yang nampak hebat, ada masa depan cerah, sanggup musnahkan semua tu hanya kerana rasuah? Jom kita berdasar siasat sama-sama. Okey, jadi langkah pertama ke arah kejatuhan seseorang tu selalunya bukan sebab tamak, tak. Ia bermula dengan sesuatu yang lebih dalam. Sesuatu yang kita panggil, tekanan. Dan watak utama kita, Kadet Zikri tengah halaminya. Ini benda paling penting kita kena faham. Rasuah ni dia bukan satu rancangan. Tak ada orang bangun pagi dan cakap, hmm hari ni aku nak jadi perasuah, tak. Ia lebih macam satu penyakit, penyakit psikologi yang berpunca daripada masalah-masalah yang kita tak nampak. Cuba kita bayangkan sekejap. Dalam sebuah kafeteria yang riuh dengan suara kawan-kawan bergelak ketawa, tapi di satu sudut ada Zikri. Dia duduk seorang-seorang, muka pucat, berpeluh. Dia macam terasing dalam dunia dia sendiri, tersepit dengan satu masalah yang dia tak boleh cerita kat siapa. Dan inilah dia puncanya. Satu mesej ringkas dekat telefon dia. Ugutan tu bukan pasal duit je, tapi ia libatkan keselamatan mak dia. Pada saat ni, logik dah tak penting. Yang ada cuma rasa takut, panik dan terdesak. Inilah titik pusingnya. Bila kita dah sampai ke tahap terdesak macam ni, otak kita dah tak boleh fikir lurus. Betul ke salah ke semua dah kabur. Yang dia nampak cuma satu je, cari jalan keluar. Apa pun caranya, secepat mungkin. Okey, tapi tekanan saja tak cukup tau nak buat seseorang tu jatuh. Kena ada ramuan kedua. Jom kita tengok langkah yang seterusnya iaitu peluang. Yelah, kita mungkin tertekan gila. Tapi kalau tak ada cara, tak ada jalan nak buat benda salah tu, jenayah takkan berlaku. Mesti ada satu pintu yang terbuka. Selalunya, pintu ni wujud sebab ada kelemahan dalam sistem. Untuk Zikri, peluang tu datang dalam dua bentuk. Pertama, dia ada kuasa job rasmi unit ada kat tangan dia jadi dia boleh luluskan apa-apa invoice. Kedua, tawaran tu datang sendiri. Tiba-tiba je seorang kontraktor hulur sampul surat tebal dari bawah meja. Jadi, tekanan dah bertemu dengan peluang. Dan kat sinilah bahayanya, kuasa bila tak dipegang dengan integriti, ia jadi macam pintu belakang untuk rasuah. Ia jadi satu alat yang boleh hancurkan segalanya. Baik, sekarang kita dah sampai ke bahagian terakhir dan boleh dikatakan yang paling bahaya bila dah ada tekanan dan peluang, otak kita akan buat satu benda yang sangat licik untuk halalkan yang haram. Benda ni kita panggil rasionalisasi. Inilah fasa di mana kita mula tipu diri kita sendiri. Kita cipta cerita dalam kepala untuk sedapkan hati untuk buat benda yang salah tu nampak macam betul. Inilah helah psikologi yang membolehkan orang baik untuk mula melangkah ke arah kejahatan. Cuba dengar bisikan-bisikan ni dalam kepala Zikri. Alah, aku pinjam je. Ini untuk mak aku. Sekali ni je janji. Lagipun, orang lain pun buat kan? Nampak tak? Ini semua pembohongan yang kita reka untuk tidurkan rasa bersalah kita. Dan saat Zikri turunkan cop tu atas dokumen dan ambil duit tu, gedegang. Dunianya terus berubah. Warna-warni hidupnya hilang. Tinggal hitam dan putih. Pada saat tu, ketenangan jiwa dia dah mati. Sebenarnya, apa yang jadi pada Zikri ni bukanlah sekadar cerita. Ia ada penjelasan dalam satu teori jenayah yang sangat terkenal. Jom kita tengok kerangka di sebalik semua ni. Segi tiga, penipuan. Teori fraud triangle ni mudah aja Dia kata jenayah kewangan macam ni selalunya berlaku bila ada tiga benda serentak. Tekanan, peluang dan rasionalisasi. Kisah Zikri ni memang contoh paling sempurna untuk teori ni. Jom kita padankan. Tekanan datang dari ugutan alum tu. Peluang wujud sebab dia ada kuasa korp dan rationalization itulah bisikan-bisikan demi keluarga dan sekali ni je bila tiga-tiga ni bertemu maka terjadilah musibah okey zikri dah dapat duit masalah hutang dia selesai nampak macam happy ending kan ha jangan cepat sangat sekarang kita kena tengok harga sebenar rasuah tu harga yang jauh lebih mahal daripada apa yang ada dalam sampul surat tu soalannya mudah je dia dapat duit tapi adakah dia gembira adakah hidup dia jadi lebih tenang dia mungkin dah selesaikan satu masalah, tapi tanpa sedar dia dah buka pintu kepada seribu satu masalah baru yang jauh lebih besar. Hidup dia sekarang ni dah jadi macam penjara. Penjara yang tak ada palang besi, tapi dia tetap terkurung. Dengar bunyi telefon pun dah gelisah. Nampak kereta polis lalu, jantung dah berdebar. Dia dah mula takut dengan bayang-bayang sendiri. Itulah hidup baru dia. Nampak tak bezanya? Dekat satu pihak, dia dapat kelegaan sekejap. Duit untuk bayar hutang tapi dekat pihak lagi satu dia dapat sengsara seumur hidup jiwa yang tak akan pernah tenang langsung tak berbaloi kan dan inilah kesimpulan paling penting yang kita kena pegang rasuah mungkin boleh bagi kita kesenangan sementara tapi ia akan rompak ketenangan kita sampai bila-bila jadi apa pengajarannya untuk kita semua bila hidup menekan kita jangan sesekali pilih jalan terdesak sebaliknya pilihlah disiplin pilihlah integriti sebab pada akhirnya, maruah dan kehormatan diri adalah harta yang tak boleh dibeli. Berkhidmatlah dengan bangga dan bermaruah.